Yeah.
B. C. D.
E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Let's learn the numbers. Whoa. 1. Whoa. 2. Whoa. 3. Whoa. 4. Five. Whoa. 6. Whoa. 7. Whoa. 8. Whoa. 9. Ten. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Let's learn the colors. Red. Blue. Orange. Green. Yellow. Pink.
brown. White. Black. Blue. Red. Green. Yellow. Purple. Orange. Black. Pink. One. One. Two. Two. Three. Three. Four. Four. Five. Six. Seven. Seven. Eight. Eight. Nine. Nine. Ten. Red. Blue. Yellow.
White. Orange. Purple. Green. Pink. Gray. Black. A. B. C. D. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Red. Yellow. Gray. White. Blue. Green.
Orange. Black. Pink. Violet.